Assalamualaikum dan salam sejahtera. Warga emas anggap wang RM4,000 disamun sebagai sedekah. Ini yang terjadi sebenarnya. Ipoh, saya niatkan ia menjadi sedekah. Cerita Salma Hashim, 73, yang kerugian RM4,000 selepas beg tangannya diragut ketika membonceng motosikal yang ditunggang suaminya di Jalan Serindit, Kampung Datuk Ahmad Said Tambahan 2 di sini Isnin lalu. Wanita warga emas itu berkata, dia redha dengan ketentuan itu biarpun wang itu yang baru dikeluarkan daripada sebuah bank sebelum kejadian sepatutnya dihadiahkan kepada dua cucunya termasuk seorang yang baru dilahirkan. Pada asalnya memang saya ingin beri duit itu pada mereka, cucu, namun sekarang duit sudah tiada. Tidak mengapalah. Saya kata pada dia, suami, duit itu kita niat sedekah sahaja sebab kita tak tahu nasib kita akan datang bagaimana. Katanya kepada pemberita selepas menerima lawatan prihatin Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner A. Asmadi Abdul Aziz di kediamannya yang terletak berdekatan lokasi kejadian itu hari ini. Lawatan itu turut membabitkan penyerahan sumbangan dari Ibu Pejabat Polis Daerah, IPD Ipoh, kepada pasangan warga emas terbabit. Dalam kejadian Isnin lalu, Salmah bersama suaminya, Sa Ismail Kulub Iyabidin, 77, dikatakan pulang dari kedai berhampiran kediaman mereka dengan menunggang motosikal kira-kira jam 12:30 tengah hari sebelum motosikal ditunggang suspek menghampiri seterusnya melarikan beg di kendong wanita itu. Bagaimanapun, kedua-dua warga emas itu tidak mengalami kecederaan susulan insiden tersebut. Sementara itu, A. Asmadi berkata, suspek sudah ditahan di sebuah sesi minyak di Jalan Ipoh, Kuala Kangsar di sini kira-kira jam 7 petang semalam. Hasil maklumat daripada rakaman kamera litar tertutup CCTV yang merakamkan detik insiden. Beliau berkata, siasatan awal mendapati suspek berusia 20 tahun itu mempunyai 10 rekod lampau, iaitu 6 berkaitan jenayah dan 4 berkaitan dadah, selain menggunakan wang yang disamun itu untuk membeli dadah dan membelanja rakan-rakannya. Katanya, suspek yang bekerja di kedai perkakasan hardware itu juga menggunakan motosikal Yamaha LC yang dipinjam daripada rakannya ketika melakukan jenayah itu. Suspek direman 6 hari bermula hari ini bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan, khususnya mengenai pembabitannya atau kaitan dengan kes jenayah lain yang sedang disiasat IPD Ipoh dan kawasan sekitar. Kes disiasat mengikut Seksyen 392 Kanun Keseksaan, katanya. Petikan daripada berita harian online. Jangan lupa klik butang like, komen, share dan subscribe untuk mendapatkan lebih banyak lagi info-info yang menarik.